Dapat kerja baru, nak beli Myvi kan? Bukan Myvi je lah. Maybe Azia ke Beza ke City ke Saga ke, tak kisahlah. Tapi mesti nak beli kereta baru kan? Hari ni, I saja je pilih topik ni untuk open your mind about the reality of buying a car. Nak beli kereta ni, bukan kita tengok harga kereta tu je. Korang kena tahu kos-kos yang melekat sekali dengan pembelian kereta. Mula-mula, kita kira berapa installment yang kita kena bayar setiap bulan. Untuk kira installment, kita kena tahu berapa tempoh pinjaman yang kita nak. Biasanya, orang ambil between 5 sampai 9 tahun. Cuma, bila tempoh pinjaman tu pendek, installment dia akan naik. Dalam contoh ni, kereta Myvi yang kita pilih ni adalah RM50,000 dan bank cuma boleh bagi up to 90% daripada harga body, which is harga kereta tu, untuk dipinjamkan kepada peminjam. RM50,000 darab 90% adalah RM45,000. Itulah you punya jumlah pinjaman. Okay, kita assume you punya kadar pinjaman adalah 2.7% simple interest. Simple interest dengan annual interest ni, dalam video ni I tak perlu nak explain lah. Nanti I akan buat video lain menerangkan perbezaan between simple interest dengan annual interest. Tapi you kena tahu, untuk pinjaman kereta, selalunya banker dan penjual kereta akan quote you punya kadar pinjaman in terms of simple interest. Jumlah pinjaman RM45,000, kadar pinjaman 2.7%, tempoh pinjaman 5 tahun, installment you jadi RM852 sebulan. Kalau tempoh pinjaman adalah 7 tahun, you panjangkan sikit lah. Installment adalah RM636 sebulan. Dan kalau tempoh pinjaman you adalah 9 tahun maksimum ya, installment you adalah RM517 sebulan. Boleh nampak tak bezanya? 5 tahun, 7 tahun, 9 tahun. Kalau you fresh graduate, gaji RM3,000 kasar, you nampak tak kenapa most people akan maksimumkan dia punya loan tenor? Video ni bukan I nak berfilosofi lah. Is 5 years better than 9 years? Sebab gaji fresh graduate kat Malaysia sekarang ni memaksa for you all to ambil tenor yang panjang. Ha, ingat tak tadi I cakap loan yang bank bagi adalah 90% daripada harga kereta saja. Jadi 10% tu nak datang daripada mana? 10% tu adalah you punya duit deposit. Maknanya bila you nak beli kereta ni, you kena ada RM5,000 untuk dibayar kepada penjual. Dah cukup ke saving you untuk bayar deposit ni? Tapi bukan tu je. You kena bayar insurance. Kereta pun ada insurance. You ingat you seorang je ada insurance? Tapi insurance kereta ni lain daripada insurance nyawa ataupun medical card. Sebab insurance tu cover kereta tu, bukan cover you. Dan insurance ni wajib ambil. Sebab, you bayangkanlah, you bawa kereta. You ingat you hebat sangat ke? You tak akan langgar orang? Bukan nak doa kan? Jauh-jauhkanlah benda-benda yang tak best. Tapi, kalaulah you terlanggar kereta depan, memang you yang salah. Dan kereta depan yang you langgar tu adalah kereta mahal. Tak kisahlah mahal ke murah ke. Tapi, in this situation, you langgar kereta Mercedes C300. Takkanlah you nak bayar ganti rugi tu out of pocket. You mana ada duit? Entah-entah repair kereta tu pun separuh daripada harga kereta you. Habis tu, kereta you yang dah rosak pun, siapa nak repair? Insurance. Insurance ni pun, dia cover benda-benda lain jugalah. Contohnya, kecurian. Bayangkan, you park kereta you dekat depan rumah. Esok pagi, you bangun nak pergi kerja, tengok-tengok, tak ada. Kunci kereta tu, you tengah pegang. Tapi keretanya tak ada. Kecurian kereta ni biasalah. Kalau orang nak curi kereta you, memang dia akan curi. Tapi you kena ingat, you masih hutang dengan bank. Habis tu, takkanlah you nak bayar bank tu tiap-tiap bulan. Tapi keretanya tak ada. Jadi, siapa yang akan bayar bank? Insurance. Lepas tu, dia ada jugalah benda-benda yang additional. Contohnya macam windshield. Kalau you bawa kereta, contohnya you bawa Myvi eh, takkanlah you bawa Myvi ni tak cocok kereta BMW kat depan kan? You cocok kan? Kita semua tahu you suka cocok kereta kat depan. Okay, tak apa. Tapi bila you cocok kereta kat depan, kadang-kadang dia akan tendang batu balik kat you. Dia tendang batu besar kena windshield you pecah. Kalau you ada windshield punya protection, you boleh claim. Lepas tu adalah tanah runtuh, banjir, itu semua additional. You boleh belilah. Penting sekarang ni sebab hujan dah makin lebat sekarang ni. Tanah runtuh dah banyak, banjir dah banyak. Yang paling penting, you memang kena ambil comprehensive insurance. Sebab you masih ada hutang. Kalau kereta you masih ada hutang, you tak boleh ambil third party insurance. Apa beza comprehensive dengan third party? Kalau comprehensive, macam tadi I explain lah. You langgar kereta Mercedes tadi, insurance tu akan repair kereta orang tu dan dia akan repair kereta you juga. Tapi kalau third party, you langgar orang, insurance you akan bayar repair kereta yang you langgar tu je. Kereta you minta maaf lah. Dah namanya third party insurance, memang tak akan cover lah. Sama juga, kalau kereta you kena curi, third party insurance tak akan bayar you any pampasan. Sebab itulah, kalau kereta you masih ada hutang, you tak
tak boleh ambil third party insurance. Jadi agak-agaknya berapa premium untuk insurance kereta ni? Ini agak-agak je tapi dia takkan lari nombor dia. Kalau cover dia adalah RM50,000, dia punya premium setahun adalah RM1,000. Ha, dengar tak saya cakap tadi? Setahun. Maksudnya setiap tahun you kena renew insurance ni. Kalau you tak renew you punya insurance, you tak boleh renew you punya road tax. Jadi you dah ready ke nak bayar insurance premium ni setiap tahun? Pernah consider tak benda ni kena bayar? Ha, tadi saya cakap pasal road tax, cukai jalan. Cukai jalan ni biasalah cukai, semua benda kena cukai, kena taxes. Ini diwajibkan oleh kerajaan sebab dia ada jugalah kos-kos untuk maintain jalan itu ini. Untuk kereta kecil macam Myvi ni ataupun kereta yang seangkatan dengannya, road tax murah je. Dia tengok you punya size engine, lagi besar lagi mahal lah, tapi kereta you kereta kecil. Untuk 1.6 lebih kurang RM90 dan ke bawah, benda tu tak ada masalah. Tapi kalau you tak renew dan you kena tangkap dengan polis, dia boleh saman you. Dan apa yang I cakap tadi, you nak renew road tax, you kena renew insurance. Yang mahal tu insurance. Dalam video sebelum ni I pernah sebut pasal maintenance kereta, tapi I tak sebut secara terperinci. Sekarang I nak cerita sikit so you boleh dapat idea apakah kos-kos yang berkenaan dengan nak maintain kereta ni. You beli kereta, you bawa jalan-jalan lah kan dalam 1-2 tahun tu. Lain orang lain ragam. Kadang-kadang ada orang tu bawa jauh-jauh, kadang-kadang ada orang tak gerak mana pun, setakat pakai kereta untuk pergi kerja. Depending on berapa jauh you bawa kereta tu, tayar kereta you akan haus. Bila dah haus, kena tukarlah. Bahaya! Harga tayar untuk kereta macam ni, sebiji dah RM150. 4 biji, RM600. Kalau you buat tayar rotation pun ya, you tetap kena tukar 4-4 juga. You dah ready tak untuk kos-kos ni? Itu pun belum consider lagi. You tengah bawa kereta, you terlanggar lubang ke, terlanggar paku ke. Kalau dah rosak, nak kena tukar tayar lagi. Maybe yes, you boleh tampal lubang. Tapi bukan semua lubang boleh tampal. Kalau tayar dah koyak, sidewall dah pecah, memang tak boleh lah. Memang kena beli tayar baru. Ini kita panggil unexpected cost. Kalau tayar haus tu boleh jugalah you plan. Setiap 2 tahun, RM600 untuk tayar. Contohnya kalau you dah sengkit bulan tu, tiba-tiba kena keluar RM150 untuk tayar baru, tak susah ke? Especially kalau you tak ada emergency funds. Okay, I nak cakap pasal bateri pula. Korang jangan ingat, telefon korang je ada bateri. Kereta pun ada bateri juga. And it is very critical untuk start kereta tu. Kalau bateri kong, kereta tak nak start. Bateri ni ikut nasib lah. Ada orang dia pakai setahun lebih sikit je dah rosak. Ada orang 2-3 tahun pun masih elok lagi. Tapi kalau bateri ni dah kong, you tak expect tau benda ni akan berlaku. And kita bukan cakap pasal you tinggalkan kereta dekat parking lot, buka lampu. No. Bateri tu memang dah rosak. Dia dah tak nak hold charge. You nak start kereta je, tak start kereta tu. Korang tahu tak berapa kos dia? Harga bateri ni ikut size bateri. Kena ikut apa yang kereta tu perlukan. You tak boleh pakai letak je. Lagi besar size dia, lagi mahal bateri tu. Ha, sekarang nak cakap pasal minyak hitam dengan oil filter pula. Maintenance macam ni memang kena buat berkala. Ada jadual dia. Selalunya lebih kurang 8,000 sampai 12,000 km. Kenapa kena tukar? Sebab nak jaga enjin lah. Kalau sengkit tak nak tukar, nanti enjin tu boleh rosak. Tapi since kita cakap pasal kereta baru korang ni bila beli ada warranty tau. So korang tak boleh hantar kereta ni dekat luar. Korang kena hantar kereta ni dekat situ juga, dekat service center dia. Rugilah beli kereta mahal-mahal, kereta baru tapi hantar dekat luar. Better tak payah beli kereta baru. Tapi biasalah, bila service dekat service center ni, dia punya cost tu mahal sikit lah compared to buat dekat luar. The good thing is, bila korang nak beli kereta ni, korang boleh dapatkan jadual untuk maintenance kereta ni. Siap dengan kos-kos yang berkenaan. Ada macam-macam lah diminta you tukar. Kadang-kadang ada yang required, lepas tu ada yang optional. Minyak gearbox lah, power steering lah, tukar timing belt, brake pad, macam-macam lah benda ni semua boleh nampak dekat dalam jadual tersebut. Ha, nak tanya, Malaysia ni panas ke sejuk? Malaysia panas lah, makin panas pula tu. Bila you beli kereta ni, you akan dapat tint yang nipis. Dia sikit je, kita panggil dia safety tint. Supaya kalau ada orang pecahkan cermin you, you punya cermin tu tak akan kena muka. Safety tint ni memang dia install daripada kilang. Tapi memang tak cukup lah untuk cuaca Malaysia yang panas ni. Bukan cakap pasal sidai kereta dekat bawah matahari je. You tengah bawa kereta, you pasang aircon pun dah rasa panas. Jadi solutionnya adalah kena tambah tint. Kos untuk tint pula RM300 sampai lah RM1,000. Untuk tint ni memang kena ikut pengalaman kawan-kawan. Sometimes bayar mahal-mahal pun dapat produk yang tak bagus. So tanyalah kawan-kawan tu, dia dah pakai 2-3 tahun, dia bayar dekat mana? Especially yang pandai tentang kereta. Kalau anda senaraikan satu-satu kos berkenaan pembelian ataupun maintenance ataupun ownership of the kereta ni, memang tak habis lah video ni. Panjang lebar jadinya. Dan I bukannya sifu kereta pun. Channel ni namanya Financial Faiz. I cuma nak buka minda orang muda-muda yang tak pernah beli kereta lah. Atau pernah beli kereta tapi tak tahu apa-apa, pakai bayar
je, kereta ni is big commitment. Can you imagine? Biggest commitment for you is usually rumah. Nombor 2, apa lagi? Kereta lah. I hope this video boleh memberikan sedikit idea, sedikit guide lah dari segi finance tentang kereta. Nak you prepare, fikir masak-masak, fikir betul-betul sebelum you commit untuk beli kereta tersebut. Untuk lelaki, yang best memang rumah dengan kereta. Rumah ada banyak cerita. Sekarang, I cerita pula pasal kereta. Kalau you rasa video I ni lain daripada yang lain, kalau orang lain cakap pasal kereta, dia cakap macam mana kereta tu boleh pandu laju, I punya video tentang kereta lain sedikit. Kalau video ni memanfaatkan you, please like dan subscribe dan share video-video I dengan kawan-kawan supaya diorang pun boleh dapat manfaat yang sama. Thank you very much dan Assalamualaikum.